Assalamualaikum. Hari ini kita belajar buat pan keto. Keto diet sekarang ni sangat dah famous. Maklumlah semua orang nak kurus dan sihat. Sebab ban ni diperbuat daripada tepung kacang dan pelbagai bahan-bahan serat. Memang sesuai untuk orang nak berdiet. Okey, mari kita lihat bahan-bahan yang akan digunakan. Bahan-bahan semua ni boleh didapatkan di Jaya Grocer. Jaya Grocer ni bukan semua tempat ada kan. Jadi kalau yang jauh daripada rumah tu bolehlah cuba online. Buat bun ni memang sangat senang dan cepat. Saya yang tak pandai buat bun pun alhamdulillah jadi. Jom kita mula. Mula-mula kita ambil 1.5 cawan tepung kacang. Tepung almond ya. Masa kita ambil tu, pastikan ianya sama rata dengan permukaan cawan tu. Kok-koklah kalau terlebih, dia terkeras. Kalau terkurang, dia tak jadi. Sekarang ni, kita masukkan sesudu kecil garam laut, 2 sudu kecil baking powder dan 4 sudu besar selim khas. Kemudian saya masukkan tepung flaxseed. Flaxseed ni boleh digunakan sama ada dalam bentuk bijirin atau tepung. Kalau nak tepung, kita just sama ada beli ataupun tumbuk sendiri atau blend. Dua-dua pun boleh pakai. Sesudah sebati, saya masukkan pula campuran putih telur yang telah dipukul dan 2 sudu cuka apple atau lebih dikenali dengan nama apple cider vinegar ke dalam tepung tadi. Sebanyak 3 suku cawan air yang panas yang baru masak ya dituangkan ke dalam campuran tepung tadi. Kenapa kita memerlukan air panas? Bukan air panas yang biasa tapi air panas yang baru masak, yang ini boiling water. Sebab hilin khas ni dia memerlukan air sebegini bagi menukarkan komposit kimia dia kepada sejenis ejen pelekat. It works like a gum, a glue bagi campuran tepung tadi. Dengan adanya kedua-dua elemen tersebut, barulah kita punya adunan dapat dibentuk mengikut cita rasa masing-masing. Okey, sekarang ni kita dah boleh masukkan bahan-bahan ini ke dalam oven. Tapi sebelum tu saya akan taburkan sedikit sesame seed ataupun half petu sauda ke atas bahan ini supaya at least kita dapatlah menikmati khasiat bijirin-bijirin ini. Kadang-kadang boleh juga letak chia seed, tapi chia seed ni pahit sikit tapi okeylah nak makan. Kita bakarnya dalam suhu 180 darjah selama 45 minit. Oh ya, yeah, saya dinasihatkan oleh cikgu kita untuk membakarnya di line ataupun di baris ketiga oven saya. Saya tak ingatlah kenapa, tapi mungkin disebabkan oleh bahang panas api tu ketika memasak bun ini. Alhamdulillah, dah jadi. Sebelum mengundur diri, saya ingin mengkreditkan resepi ini kepada tuannya, Miss Nina. Sekiranya ingin belajar resepi-resepi baru, silalah ke laman Instagram beliau. Beliau juga mengendalikan kelas-kelas memasak bagi pendayat-pendayat keto. Akhir sekali, saya nak ucapkan terima kasih kepada Miss Nina. Mudah-mudahan ilmu Miss Nina akan terus berkembang dan diberkati Allah. Sekian, terima kasih. Sehingga berjumpa lagi.